Guys, korang suka layan video anime kan? Tak lengkap layan anime tanpa aksi mengunyah jajan. Korang jangan risau, Omar Candy akan menemani korang layan anime dengan penuh asyik kesedapannya. Akan membuatkan korang non-stop mengunyah hingga ketak kepala. Omar Candy adalah sejenis soft nugget candy yang chewy di mulut, digabungkan dengan rasa lemak susu berkrim serta campuran kacang premium yang sehat. Omar Candy amat sesuai dimakan untuk semua peringkat usia. Omar Candy juga adalah candy sehat yang pertama di Malaysia. Bukan itu sahaja, aku juga menawarkan korang hadiah menarik bagi setiap pembelian yang berjaya mengumpulkan 3 kad gold karakter anime yang berbeza-beza. Korang layak untuk mendapat satu t-shirt yang menarik khusus daripada Scoverto. Pemenang akan dipilih selepas jualan tamat. Cepat guys, get it now dan cargas. Omar Candy with anime gold card ini limited edition, hanya dibuka order sampai kehabisanul stok sahaja. Lepas ni kita dah tak offer dah. Get it now. Siapa cepat, dia dapat. Ikuzu! Ya udah mau! What up gang? Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimis Coverto. Alright guys, dalam video hari ni aku nak ajak korang berdiskusi berkenaan next transformation Luffy. Sebab dalam peperangan di Wano atau Onigashima ni, kita dah boleh tengok geng-geng Tobiropo dah pun tumbang. Sasaki dah kalah dengan Frankie, Hushu dah kalah dengan Jinbei, Black Maria dah kena dengan Robin, Alti dah kena dengan Nami, Page One dah kena dengan Big Mom. Lepas tu latest bekas Tobiropo X Drake dah kena dengan CP0 sebelum ni. Dan The Calamities pula atau The All Star pula, Jack dah kena dengan Inuarashi, Queen dah kena dengan Sanji, and latest King dah kalah pun dengan Zoro. So now hanya tinggal the boss fight, which is Kaido dengan Luffy, Big Mom dengan Law and Kid, dan satu lagi lah pertempuran undercard antara Fukurokuju dengan Raizo. So hari ni aku tak nak cerita pasal pertarungan antara Big Mom lawan dengan Law dan Kid atau Raizo, but aku nak bercerita pasal Kaido dengan Luffy. And penegasan dalam video ni will be focusing on transformation atau possibly give fifth Luffy based on teori-teori yang berlegar-legar dalam One Piece community. So aku nak minta tolong korang untuk bagi pendapat korang yang paling terbaik. Transformation seperti apakah mungkin Oda perkenalkan kepada kita untuk Luffy ini? Alright, jom let's proceed with the content. Mas, tangi mas, waya nyanyi mas. Wes turu mu dewean. Wes turu wes mbok pikir pucinan koyok si kuman kolor memori. Kepesing wes bento. Alright guys, antara teori yang termasyur berkenaan transformation Luffy adalah Tiger Man. So sebenarnya banyaklah teori-teori berkenaan Tiger Man ni. Cuma yang menarik bagi aku adalah satu teori yang aku dapat dari Reddit yang ditulis oleh Kaiser. Sebab apa menarik pada aku? Sebab teori ni dikeluarkan 3 tahun dulu, tapi so far apa yang dia sampaikan tu kebanyakannya tepat. Alright, Mes, aku nak share sikit. So Kaiser bagi tahu baru-baru ni saya membaca tentang mitologi Cina dan saya menemukan bahawa 2 karakter yang paling terkenal dalam semua mitologi, terutamanya Cina, adalah harimau dan naga. Makhluk-makhluk ini muncul dalam semua etnik dan mencerminkan yin dan yang. Menurut filosofi Cina kuno, yin dan yang adalah 2 kekuatan yang membentuk dunia. Musuh-musuh historis ini mewakili kebaikan dan kejahatan, terang dan gelap, jasad dan ruh, timur dan barat. Tidak ada yang mampu mengalahkan antara satu sama yang lain. Mereka secara simboliknya saling menjaga dan saling melengkapi. Bermaksud, mereka sebenarnya adalah 2 musuh alami yang ditakdirkan untuk melestarikan dan melindungi keseimbangan alam. Dalam cerita rakyat Cina, kita membaca tentang harimau yang melindungi orang baik dan menghancurkan orang jahat. Pakaian anak-anak dihiasi dengan gambar harimau berwarna-warni untuk melindungi dari kejahatan dan penyakit. Jadi secara simboliknya, naga adalah yang dan harimau adalah yin, perwujudan dari kesabaran yang dipadukan dengan kekuatan fisik. Seekor harimau diam-diam dapat mengintai mangsanya, kemudian berubah wujud sesuka hati menjadi makhluk yang very deadly. Ini adalah kekuatan tersembunyi harimau. Harimau tidak takut pada sesiapa pun. Naga di sisi lain penuh dengan energi aktif, kekuatan kuat yang ganas dan berapi-api. Dia mampu memanggil hujan dan membangunkan ombak. Luffy dilatih oleh relik dan 4 haiwan. Jika kita melihat binatang yang dilatih Luffy, kita dapat melihat dengan jelas di sini.
Ada harimau, gorila, buaya, singa. Jadi apa yang saya fikir Luffy akan lakukan di pertarungan berikutnya adalah mencuba setiap perlengkapan yang dia miliki melawan Kaido, dan kesemua mode transformationnya itu tidak berhasil. Bound Man, Tank Man, Snake Man, dan semuanya akan sia-sia. Untuk maju, Luffy akan menggunakan perlengkapan yang belum selesai bernama Panther atau Tiger Man. Panther dan Tiger bersifat sabar dan menunggu kelemahan dan membunuh mangsanya tanpa dakwa-dakwi lagi. Cuma itu juga masih tidak akan cukup untuk mengalahkan Kaido. Padahal pertarungan ini tidak akan terbatas di darat, tapi akan dilanjutkan di ruangan angkasa. So sampai kat point tu aku jadi kagum dengan teori ni, sebab yalah, teori ni keluar 3 tahun lepas kot kan, tapi beberapa teori yang dia keluarkan tu kebanyakannya tepat. Contohnya macam perlawanan antara Luffy menentang Kaido ni akan berlangsung di udara, yang mana kita dapat saksikan Pulau Onigashima ni sekarang pun tengah terapung kan. Lepas tu pula point Luffy akan bertukar ke mod Tiger Man ni dikuatkan lagi dengan hujah bahawa tahun ini, which is tahun 2022 ini adalah tahun harimau, dan lepas tu pula kita boleh nampak ilustrasi yang Oda lukis bersama-sama harimau. Kemudian kita ada mitologi yang mengaitkan harimau dan naga go head to head yang memberi kepada kita banyak pembuktian dan teori to suggest yang berkemungkinan next transformation Luffy adalah menjadi the Tiger Man. So guys, aku stop sini dulu hujah berkenaan Tiger Man ni. Mungkin lepas ni korang boleh tambah dalam ruangan komen pendapat korang berkenaan Tiger Man ni. Okay? Alright, next transformation Luffy antara yang termasyur adalah Lion Man. So Lion Man, teori ni aku dapat dari Reddit juga, daripada San Viento. So dia bagi tahu satu-satunya cara untuk menjadi lebih kuat adalah melalui pertempuran, dan menurut saya Luffy akan mengalahkan Kaido menggunakan bentuk baru dari Gear 4 Lion Man. Dalam pelatihan Luffy selama time skip, Luffy dilatih dengan gorila, buaya dan singa, yang Luffy berteman dan berlatih dengan mereka, yang tampaknya menjadi tema bentuk gear keempatnya, Bounce Man. Luffy mengambil penampilan gorila. Ini adalah bentuk kekuatan Luffy dan menggunakan persenjataan haki ataupun armament haki. Luffy juga memiliki serangan bertema gorila. Luffy mendapat serangan yang disebut Phaeton, yang merupakan serangan yang mengalihkan serangan Luffy dan merupakan bayangan dari Snake Man. Snake Man, Luffy mengambil penampilan ular. Ini adalah bentuk kecepatan Luffy dan menggunakan haki pengamatan ataupun Kenbun Shoku. Luffy juga memiliki serangan bertema ular. Saya tahu itu teman Luffy semasa di Rusukaina itu adalah buaya, tapi mereka berdua berada dalam keluarga yang sama, which is Reptilia. Luffy di Bounce Man memiliki serangan yang disebut Leo Bazooka, yang dengan serangan dua telapak tangan terbuka. Ini pertama kali digunakan saat melawan Doflamingo, dan kekuatannya itu membuatkan Doflamingo terbang di atas Dressrosa dan menyebabkan dia menciptakan kawah yang sangat besar. Ini mungkin akan memanfaatkan kecepatan dan kekuatan Luffy. Saya percaya Luffy akan membuka kunci bentuk baru yang disebut sebagai The Lion Man. Ini akan memanfaatkan kekuatan haki sang penakluk. Jadi ia akan memanfaatkan kecepatan dan kekuatan dan possibly penerbangan. Kaido adalah raja dari binatang buas, makhluk terkuat. Singa juga adalah raja binatang buas. Akan sangat menjadi puitis jika raja binatang buas singa mengalahkan raja binatang buas naga. Alright, next transformation Luffy yang juga masyur disembangkan dalam One Piece community adalah Siapa nak come first? This video is brought to you by AH Anime Store. AH Anime Store sekarang ada menawarkan promosi New Year Sales. Bukan sahaja hoodies, tapi mereka juga ada membuat promosi untuk jam One Piece X G-Shock ini. Setiap pembelian akan dapat 1 jam One Piece, 2 kotak besi, 3 paper bag. Apa yang menarik kali ini, setiap pembelian akan diberikan RM5 off hanya memasukkan kod ini semasa checkout. Promosi ini start dari 30/12 sehingga 10 Januari sahaja. Apa tunggu lagi guys? Jangan lepaskan peluang keemasan ini. Link AH Anime Store aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Mode Dragon Man. So teori ni aku dapat dari One Piece fan page yang datangnya dari Kanto Ruga. So menurutnya Gear Second mengubah suai darah Luffy untuk meningkatkan asas kepantasan. Gear Third mengubah suai tulang Luffy untuk meningkatkan kekuatan serangan. Gear Fourth mengubah suai otot Luffy untuk meningkatkan asas ketangkasannya, kekuatan serangannya dalam mode Bound Man, pertahanan dalam mode Tank Man, dan kecepatan serangan dalam mode Snake Man. Jadi teori saya adalah Luffy yang terinspirasi
dengan melihat Kaido dalam bentuk naganya akan mengembangkan gear 5th-nya yang akan memungkinkan dia untuk membentuk kembali kulitnya menjadi sisik dan mengeraskannya dengan bentuk advanced armament haki yang dipamerkan oleh Katakuri plus advanced conqueror haki. Sisik-sisik ini akan memungkinkan tubuhnya meregang sambil mempertahankan pertahanan yang tidak dapat ditembus dengan menambahkan aliran darah dari gear 2nd yang dicampurkan dengan Busoshoku haki dengan kelajuan seperti full body Red Hawk yang akhirnya membuatkan seluruh tubuhnya diselubungi api. So guys, apa pendapat korang berkenaan teori Dragon Man ni? Please tambah perisa secukup rasa korang berkenaan teori Dragon Man ni. Alright, next transformation Luffy yang juga masyhur dipersembahkan dalam One Piece community adalah mod Monkey Man ataupun Sun Wukong. So teori ni aku dapat dari sebuah blog yang bernama Thriller Bark dan teori ni adalah karya Shadow 22. So aku nak bagi tahu korang siang-siang, teori dia memang panjang gila kalau nak dibaca. So dalam video ni aku just cerita khulasah. Khulasah dia je lah Alright, dalam teori dia bagi tahu yang cerita One Piece banyak mengambil rujukan daripada Dragon Ball dan disebabkan itulah dia berpendapat bahawa Luffy somehow or someday akan memiliki sebuah transformation yang bernama Monkey Man atau Sun Wukong. So dia bagi tahu Ichiro Oda sangat menggemari karya Akira Toriyama dan Oda sendiri pernah berkata yang dia banyak mencedok kepribadian Goku di dalam kepribadian Luffy dan Oda juga pernah menyatakan bahawa sekiranya tiada Dragon Ball maka tiadalah One Piece, menunjukkan betapa Oda sangat menghormati seorang mangaka terulung Akira Toriyama. So dalam teori Thriller Bark Block ni dia senaraikan banyak persamaan antara Dragon Ball dan One Piece. Contohnya dalam Dragon Ball ada 3-Eye Tribe iaitu bangsa milik Tenchin Han. Dalam Dragon Ball bangsa tiga mata ni memiliki sesuatu kuasa yang istimewa dan begitu jugalah dalam One Piece yang mana satu watak yang memiliki tiga mata setakat yang kita sekarang ni tahu adalah Puding. Dan berkenaan Puding juga dia somehow memiliki persamaan kepribadian seperti watak Ranchi dalam Dragon Ball, which is dorang memiliki dua kepribadian. Ranchi seperti mana yang kita tahu dalam Dragon Ball akan berubah kepribadian apabila dia bersin. Manakala Puding, kita boleh tengok konflik identiti dia semasa di Whole Cake Island arc kan. Kemudian semasa dalam mod Gear 4th, Luffy telah menggunakan satu teknik yang bernama Leo Bazooka yang mana kuda-kuda untuk teknik itu sama seperti kuda-kuda Kamehameha. Kemudian karakter yang sama antara Dragon Ball dengan One Piece adalah Big Mom yang memiliki persamaan dengan Majin Buu. Kedua-dua watak ini memiliki watak kebudak-budakan. Majin Buu mampu untuk menukarkan orang menjadi coklat dan dia makan jasad orang tu. Manakala Big Mom pula dia consume roh orang lain. Dan kedua-dua watak ni pernah menjadi keding pada sesuatu masa. Dan kedua-dua mereka juga terkait dengan seorang watak kerdil. Contoh untuk Big Mom adalah Strusen, manakala Majin Buu adalah Babidi. Selain daripada Big Mom dan Strusen, ada satu lagi watak yang seakan-akan Majin Buu juga, which is Edward Weevil, dan seorang watak kerdil yang mendampinginya adalah Miss Bakin. Kemudian persamaan lain adalah bangsa Minx dengan bangsa Saiyan. Kedua-dua bangsa ni memiliki kaitan dengan bulan di mana kekuatan mereka akan meningkat setelah melihat bulan. Dan seperti saya juga, ketika mereka masih belum lagi mahir dalam teknik sulong, sekiranya mereka terlihat bulan, mereka tak mampu untuk mengawal sulong tersebut, seperti yang kita boleh lihat kes Pedro dan Pecoms. Dan begitu jugalah bangsa Saiyan yang mana pada tahap awal diorang masih belum dapat kuasainya lagi. Saiyan dijuluki sebagai bangsa pahlawan, sementara Minx dijuluki sebagai bangsa yang dilahirkan sebagai fighter. Kemudian seperti mana yang kita dapat lihat, Oda menamakan Luffy sebagai Goku, iaitu Maharaja kelima yang hampir mirip dengan nama Goku. Alright, persamaan Sun Wukong dengan Luffy pula adalah Luffy memakan Devil Fruit sementara Sun Wukong memakan buah larangan dari Heaven Garden. Sun Wukong tak dapat bertarung dengan baik di dalam air dan begitu jugalah Luffy disebabkan the weakness of the Devil Fruit. Luffy memiliki salah silah bernama Monkey di hadapan dan Oda juga pernah menunjukkan kepada kita Luffy mewakili beruk sekiranya in referring to animal. Luffy ingin menjadi the Pirate King sementara Sun Wukong menggelarkan dirinya sebagai Monkey King. Sun Wukong memiliki tongkat yang mampu memanjang sementara Luffy memiliki tangan, kaki, kepala yang mampu memanjang dan begitu juga dengan ehem-ehemnya. Sun Wukong memiliki kelemahan kepada asap atau smoke, manakala Luffy kita dapat lihat dia pernah tumpas kepada smoke. Sun Wukong memiliki 72 transformation sama seperti Luffy yang juga mempunyai banyak perubahan menerusi gearnya. Sebelum-sebelum ini Sun Wukong pernah menumpaskan banyak dewa sama seperti Luffy yang pernah menumpaskan banyak dewa seperti Saint Carlos, Doflamingo, God Enel dan tidak lupa juga God Usopp.
Dalam mitos Sun Wukong, dia mencabar golongan-golongan dewa dan seperti Luffy, bangsanya yakni klan D dijuluki sebagai God's natural enemy. Sun Wukong juga pernah disambar petir, namun perkara itu tidak memberi bekas kepadanya, dan begitu jugalah yang terjadi kepada Luffy ketika disambar petir Enel. Sun Wukong menewaskan 4 naga lautan, sedangkan Luffy sekarang mencabar The Yonko, juga 4 maharaja lautan. So inilah pembuktian pada masa akan datang nanti Luffy akan mengeluarkan mod Sun Wukong. So what do you think, guys? Alright, so I guess that's all I have untuk perkongsian kali ini. Yes, maybe ada beberapa lagi mod transformation yang One Piece fans teori kan. So please leave your comment berkenaan teori korang pula. Dan kalau korang ada teori yang panjang untuk aku sharekan dalam channel ini, korang boleh hantar dalam grup Discord Kimis Converto. Okay, alright guys, see you in the next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi